kan, kita nak cari dulu. Kita yang kat tepi ni, kalau makcik tu buka, kalau tak kita cuba decision 4. Yang kat bawah hari ni baru mula. Saya baru start hari ni sebab ganti kasar saya. Kasar saya dia tak jadi tak boleh. Jadi sekarang kita buatlah yang niaga. Sebelum ni memang akak lah. Oh, okey. So hari ni baru start. Yang kakak tu dah lama lah berniaga sini. Dah lama lah. Oh. Dia tak naik lah sekarang. Tak sihat. Dia tak sihat. Dia tinggalkan ni daripada tinggal kosong je. Baik berniaga. Aku naik. Orang hantar lah ni. Oh, macam kuih orang hantar. Ni temporary ni. Dia hantar satu macam je. Biasa dia ada donat. 3-4 macam. Boleh saya buka? Boleh. Ni mihun. Mihun ke? Oh, mihun. Ni buat sendiri ni? Ya. Alhamdulillah buat sendiri. Mihun. Nasi buah pun boleh juga. Boleh. Ni masalah. Ya, bang. Okey. Mi, kita ada mi. Tomato. Selain daripada kuih, buat sendirilah semua eh? Ya. Ni. Owner ni lah. Okay. Duduk sini ke? Duduk sini. Alright. Okay. So tak apalah. Dah boleh buka. Okay lah kan? Kalau boleh buka jadi pun lah. Alhamdulillah. Betul. Jadi kita boleh ada lah income sikit kan? Betul. Tolong daripada flat je kita punya ekonomi kan? Yes. Betul. Tak boleh buat apa. Cari-cari lah macam ni. Yelah, pasal malam pun sekarang macam abang cakap, SOP diorang ketat. Lepas tu diorang limitkan tempat. Sayur selalu berapa tapak abang buka? 2 ke 3? 6 petak pun besar juga. Sayur ni barang banyak. Ya, betul. Dari mana, dek? Sini je lah. Hantar adik sekolah, dek. Oh, okay. Singgah beli sarapan lah ni. Alright. Tak payah-payah, dek, akak belanja. Tadi akak kiri kan? Kat kiri okay. Sama ya. Sama. Okey. Bagi saya nasi. Ada nak apa? Air masak merah ke nasi lemak? Nasi lemak pula. First time ni try ni pun menu tak banyak lagi ni. Nak tengok market dulu macam mana kan. Betul. Nak telur mata dengan ni lah. Ayam masak merah ni. Satu telur mata, satu yang ni. Yang ni ada paru. Selalu niaga daripada pukul berapa? Tadi start pukul berapa sampai agak-agak lah. 6.30. 6.30 sampai semua nak? Dia depend lah pada macam mana sambutan kan. Kadang-kadang cepat habis dia. Kadang-kadang lambat. Kalau paling lambat pukul berapa, Cik? 10 lah. 10. Adik nak mana ni? Bagi peher lah. Peher. Mana peher dia? Peher. Kalau nasi lemak dengan ayam sambal ni berapa ringgit? 5. Kalau paru? Sama. 5. Sama. Telur mata? Telur mata 3 ringgit. 3 ringgit. Okey, kalau mi dengan bihun ni berapa? Ya, 2 ringgit lah ambil yang dia. 2 ringgit. Ini telur mata ni dek. Telur mata. Seronok tengok orang nyanyi. Alah, boleh. Tengok macam mana dia punya market tu. Ya, betul. Betul. Kita tak boleh nak gokong. Ni modal sikit-sikit je dek. Tak apa. InsyaAllah. InsyaAllah kan. Tapi berniaga macam ni pun orang senang nak beli, drop beli kan. InsyaAllah. Tak apa. Tentang. Ini di tengah bah je kan. Betul, betul, betul. Yang penting kita usaha je dulu. Betul. Jangan dulu je rumah. Kalau kita tak ada buat apa. Kata orang tak ada rezeki datang memboleh. Betul. Rezeki kena usaha kan. Okay. Hari-hari jual air pula, jual kuah. Okey. Kata hari, agak pula menaiki air. Dekat sini jugalah. Kuah lagi, tak ada dekat sebelah sana pula. Sebelah sana, tak apa. Selagi boleh tu bang, kita cari je rezeki kan. Kita cari pun bukan untuk orang lain, untuk anak-anak. Untuk family, betul. Betul, untuk keluarga. Okey, macam ni bang. Kak, okey, saya nak borong semua makanan ni. Tapi sekarang ni sebabkan lauk ni kena bungkus kan. Jadi boleh tak nanti kalau kita bungkus macam ni?
nak panggil orang ke sebab lauk? Tapi saya nak burung semua. Tapi kita nak bagi dekat orang. Siapa datang kita bagi je. Ha, faham tak? Ha, gitu. Kita burung bagi orang tapi sebab nak bagilah hadiah orang. Dia plastik ya. Rumah dia plastik sampai nak bungkus lauk. Tak ini je. Nanti datang orang satu aku bagi. Datang ha. Siapa ha, nak beli apa dia nak beli ha. Lagi je kan. Ataupun macam kita bungkus. Ya, Asfah Azrul. Ya, Abah Asfah. Betul. Okey. Sebab saya tahu kan. Betul. Tapi dia saya tengok banyak buat dekat macam area Perak. Perak dia sana, area dia sana. Saya orang area sini, kita cari area sini lah kan. Tak ramai lah bang. Betul. Saya pun inspirasi daripada dia jugalah kan. Suka saya nak cari plastik tu, kita bungkus lauk siap-siap. Orang datang terus bagi. Ada kat rumah tu. Ini hanya ada. So kita bungkus siap-siap. Orang datang senang. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah rezeki hari ni kan. Syukur. Betul rezeki tak pernah sangka. Kacik lah plastik ni. Boleh. Kita bungkus eh. Ni campur lauk ke apa? Semua akak dah siapkan bungkus. Senang. Sebab sini nak panggil orang sebab nak kereta. Rezeki tak pernah salah alamat. Alhamdulillah nanti boleh buka ruang lah rezeki. Amin insyaAllah. Amin. Tambah sambal dia. Mana plastik ni? Lagi nak rasa ni, saya ambil yang ni. Okey. Semak banyak tu. Kalau nasi lemak kosong berapa? RM2? Telur dia RM11. Banyak nasi dia. Tempat kawasan ni? Taman Delima. Ni Sungai Sekamat eh? Bukan, Taman Delima. Taman Delima je. Oh, yang dekat di sana. Dekat masjid. Sungai-sungai ni Taman Delima. Cakap dengan area ni. Apa nama ni? KTM punya. KTM ke? Jalan Delima Kajang. Bang kejap eh. Ni free je bang, percuma. Parking dulu tepi bang. Kang ha, kereta lalu ke dah. Sini. Sebelum pergi kerja kan. Terima kasih banyak lah. Cepat sikit nak bagi abang ni balik cepat. Panggil tu kawan. Pergi kawan. Okay. Sarapan breakfast. Kerja bos. Kerja. Baru mau. Ini yang semua sama. Ya. Okey, semua sama. Alamak. Anjir. Okey, sama. Okey. Semangat kerja. Panas lagi asyik. Bau dia sedap. Sama-sama. Okay, kiri. Kak tu dah pergi lambat. Ketuk je lah. Hai.
Itu siapa? Tak apa, tak apa. Saya sangat ingat ramai orang kot. Banyak bungkus kan. Tak apa. Aduh. Oh iya. Okey. Ni donat kuih ada kuih. Tak apa, boleh belajar-belajar. Yang penting kita usaha buat, kan? Okey. Masuklah dia. Masih lama. Tak apa, kita siapkan dulu. Ini yang dah. Susu tak kakul tu. Tak kira tentang ia, mana yang ada dah bosan kita besar orang. Oh, tiga ayam. Paket tu okey tak? Akak makan apa cuma sini lah ambil. Alah puasa. Okey. Okey kak. Alright, hati-hati. Puasa tu. Ni adik. Adik jogging. Sekejap je panggil. Boleh. Mohon. Tu agar kat dalam ni. Kak, sarapan kak. Hari. Tak. Kita nak bagi akak ni balik cepat. Bagi semua balik cepat rehat. Sama. Okey kata. Tebai hai kak. Ada Allah dah belanja dah. Okey, sama. Amin. Kasih kak. Baik-baik kerja eh. Okey, tati. Mak kita saudara-saudara banyak tak. Tak apa kak. Tak apa. Cik ke kak ni? Cik. Sekejap akak, sekejap cik eh. Ya, ya kak, acik. Ya, kak, acik ni akak. Confuse lah. Okay, Mihon. Betul. Kita beli, kita jual. Macam mana kita nak, macam tu kita jual kan? Ya, yang lauk ni pun kita ikut selera kita. Kalau kita sedap, rasa kita sedap lah rasa orang. Betul. Setuju. Saya sokong. Kan kak? Ya. Nanti esok boleh jogging lagi. Ada nasi nasi lemak ada lagi kak? Ada telur mata. Okey. Terima kasih. Rai sambung jogging eh. Okey, amin. Insya-Allah, insya-Allah kak. Hati-hati. Kisahlah anak-anak. Okey. Alright. Sama. Okey. Hati-hati kak. Okey. Jangan suka-suka sini. Sini. Okey. Okey ni sama lah. Amin insyaallah hati-hati lagi. Okey. Alright. Tak apa. Ani tak payah bayarlah. Eh tak apa kak kira je. Kira je. Ambil je lah. Tak apa kira saja semua. Ya tak bagilah dia. Ah bagi je lah. Tak payah kira lah. Kira. Tak apa. Kita kau bagi-bagi rezeki. Kau apa? 9:07. Tadi kita pukul 7 lebih kan? 7 lebih. Okey. Okay, kak kira. Saya nak tahu berapa. Sanjay, kak kira berapa? Rumah dalam ni Encik? Oh, taman masa. Okey. Baik. Pukul berapa tadi? Pukul 7 dah start lah kan? Pukul 7 sampai habis lah. Hari-hari buka insyaAllah. Baik. Kalau tak sakit tak apa lah dek. Kalau tak ada halangan apa-apa. Okey.
Nanti saya minta nombor telefon lah untuk kalau ada tambahan kan. Semuanya 100. Jap, saya nak ikut. 185 total semua ni. Ah ya, ni tak yalah. Abang ya, kaki dia lah. Ya. Okey. Ni kan? Okey. Saya bayar. Yang ni ada 300. Ni daripada penonton saya yang support Syika Azhar tu, dia orang yang bagi. Terima kasih banyak. Sama. Okey, lebih-lebih tu boleh buat belanja, topak-topak modal. Sama. Okay, Cik, baik dulu ni. Ya, terima kasih nak ya. Sama. Sama, Cik. Ah, nombor telefon. Sekejap. Hai. Bye. Semoga berada rezeki, Cik. Ya, sama-sama. Adik murah rezeki. Amin. InsyaAllah. Ada rezeki, jumpa lagi.